bukan, bukan. Okey. Zizan? Ya. Yeah. Adakah Zizan? Tak, jangan tak. Boleh jadi. Tak, kalau I menang muka I teruk tau. Muka macam ni. I pakai botox. Eh, betul juga. Menang tapi macam kan, ni, kalah macam ni. Bayangkan eh, ramai tau. Hati-hati kita kat bawah ni kan. Okey, korang kat sini. Benda ni kita tak boleh nak cakap, kita tak boleh jangka, especially for artist. Mungkin yeah. Abang Aaron sekali lagi, benda tak tahu bang. Ha, kita betul. Tak tahu bang. Benda tak bayangkan tahu. Mungkin Dato' Yusof Aslam. Saya rasa benda ni memang bagus kalau saya menang. Benda tak tahu, benda tak tahu itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ha, kena baca. Sebab dia orang ni nak kena nunjukkan. Yup. Cara-cara mereka yang punya ekspresi terlalu teruja. Teruja, teruja. Macam mana muka dia? Ada ke macam tu? Okey, okey. Sedih, sedih. Kenapa sama ni? Botox. Allah, pula. Hey, sorry, I tak pakai botox. You pakai apa? Collagen. Sama lah tu. Okey, okey. I vitamin C. Terlalu, muka terlalu confident. Confident menang. Sama je lah. Collagen memang macam tu. I botox memang macam ni. You cuba tengok kalau sedih eh. Tak boleh, tak boleh. Diorang memang tak boleh duduk dekat-dekat. Alamak. Okay? Okey. Alright. Saya nervous. Ya, yes, saya pun. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin Abang Rosyah menang. Sabar, belum. I minat dia, okey? Rosyah belum. Minat dia pun minat dia juga. Okey, untuk pengetahuan anda, kami... Wah. Rosyah menang. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Panas! Para hadirin sekalian, kami mengalu-alukan tetamu VIP di atas pentas untuk menyampaikan hadiah iaitu RM354,000 dan set barang kemas Habib Jewels bernilai RM150,000 beserta trofi. Hadiah utama kategori pembaca membawa pulang sebuah kereta Nissan Almira VL Input Aero Kit berharga RM78,600. Ha, itulah dia. Terima kasih Faizal Ismail. Sedap suara dia. Dengan memberikan hadiah-hadiah itu kepada pemenang. Dan tak Cik Tam menang tak? Akak rasa. Persiapa pula akak menang? Persiapa tak mana tak betul. Dah jadi OMX dah lah. OMX diam. Dengan Zain. Whatever. Zain, I love you. Para hadirin sekalian. I love you too, Zain. Bagi menyampaikan hadiah bintang paling popular berada di atas pentas tetamu VIP Ketua Pegawai Eksekutif NSTP yep. Yang berusaha Encik Muhammad Azlan Abdullah diiringi pengarang kumpulan BH yang berbahagia Datuk Mior Kamarul Syahid. Kita beri tepukan gemuruh untuk Didi VIP. Baiklah. Yep. Kalau kita baca BH, orang selalu cakap, Zizan tak yalah. Bagi saya baca. Dan tak Ella menang tak? Ella rasa. Eh, korang diorang pun tak payah baca lah. Ella rasa bersalah pula rasanya. Ramah. Eh, benda... Awi, kalau Awi menang, Awi menang. Awi menang. Kau tak tahu asal kau menang. Kau tercalon pun tidak. Entah. Kau tiba korang, ini semua poin. Okey, kita tak payah calon. Okay. Kita tak payah umum pemenang. Kita main macam ni je. Tantah Faizal menang. Exactly. Dia umumkan nama dia sendiri. Okey.